tertulak sebuah video memaparkan tindakan dua orang lelaki yang dirakam telah memanjat masuk ke sebuah rumah. Mereka bertindak sedemikian hanya kerana ingin mencuri bateri kenderaan yang berada di dalam kawasan pagar. Suspek yang bertopi keledar tidak menyedari bahawa rumah tersebut telah dilengkapi dengan CCTV. Selepas kejadian tersebut, tular sebuah lagi video memaparkan seorang lelaki pengecut dilihat cuba menjadi pencuri. Namun cubaannya untuk melarikan sebuah motosikal gagal kerana lelaki tersebut dikatakan terlalu takut dengan anjing. Rakaman CCTV yang berlaku di Sungai Apong Sarawak itu jelas menunjukkan lelaki tersebut bertempiaran lari selepas mendengar suara anjing.